Okay, we start with self-practice 7.2C. Question number 1. The speed time graph shows the motion of motorcycle for a period of 50 seconds. Describe the motion of the motorcycle for the first 20 seconds. So bila ada perkataan describe ni kena tulis ayat lah ya. For the first 20 seconds sini. So kita nampak kat sini ada gradient. So kita boleh kira acceleration. Acceleration equals to gradient. So gradient 35 minus 20 divide by 0 minus 20. Sebab ni adalah negative gradient. Okay, negative gradient ataupun deceleration. Okay, you will get negative 0.75 meter per second square. Baru boleh tulis ayat. The motorcycle is decelerating at 0.75 meter per second square in 20 minutes. Okay, ni yang pertama. Atau boleh juga describe the speed of the motorcycle decreases from 35 to 20 meter per second in 20 seconds. Okay, ni jawapan yang kedua. Maksudnya mana-manalah either one you boleh choose. Atau boleh juga cari distance dulu. Distance macam biasa area under the graph. So cari area ni lah. Area 1/2 times 20. Okay, distance you will get 550 meter. Cari area trapezium ni. Lepas tu baru describe the motorcycle move 550 meter in 20 seconds. So ada 3 jawapan kat sini, boleh pilih mana-mana yang sukalah. Sama ada you hanya cari acceleration atau you cari distance. 3 jawapan terima. Kalau dalam exam tak payahlah bagi 3 ya, bagi 1 sahaja. 1 dah cukup. Okay, settle. Question number 1A. D, when it move at a uniform speed. So nak describe masa dia uniform speed. Uniform speed yang ni kan. So boleh cakap the motorcycle move. Oh, tak boleh cakap, tulis. Boleh tulis lagi, cakap pula kat kertas latihan tu kan. The motorcycle move at a uniform speed of 20 meter per second in 30 minutes. 30 second. Atau boleh cari distance. Distance adalah area under the graph. So cari area rectangle ni. 30 times 20 you will get 600 meter. So bolehlah describe the motorcycle travel for 600 meter at a uniform speed. Kalau yang atas ni tak perlu kira apa-apa. Nampak dia ada speed kat sini. Lepas tu masa dia 30 second. Boleh terus tulis jawapan. The motorcycle move at a uniform speed of 20 meter per second in 30 seconds. Kalau rajin sikit boleh cari distance. Bagilah ayat macam bawah ni. Okey, settle soalan 1. Senang je nak jawab soalan ni. Kalau soalan ni keluar dalam exam, jangan tinggalkan kosong sebab soalan dia senang je. Kalau you betul-betul faham, tahu macam mana nak baca graph, speed time graph ataupun distance time graph, tak ada masalah. Okay, question number 2. The speed time graph show the motion of a particles for a period of 18 seconds. So calculate the acceleration in meter per second. Macam biasa, sentiasa ingat acceleration adalah gradient. For the last 6 seconds.
The last 6 second sini. 18 minus 12 is 6 second. Maksudnya nak cari gradient ni. Nak cari gradient senang. Paksi Y bahagi paksi X. So paksi Y 20 minus 15. Paksi X 18 minus 12. Then you will give your answer in fraction or in decimal. Mana-mana pun boleh. Dua-dua terima. Okay, settle to A. To B, calculate the total distance in meter traveled by the particle in the period of 18 minute. 18 second. Macam biasa, ingat satu lagi benda. Total distance adalah area under the graph. So kena cari semualah. Kena pecahkan kepada 3 bahagian macam ni. A, B, C. So kiralah setiap satu A ni bentuk trapezium, B rectangle, C trapezium. Masukkan value betul-betul. Jangan salah masuk value. Rugi nanti. So jawapan 260 meter. Bila dah masuk value ni, tekan calculator sahaja. Okay, next. C, describe the motion of the particle when it moves at a uniform speed. Uniform speed sini. So bila nak describe, boleh tulis salah satunya macam ni lah. The particle move at uniform speed of 15 meter per second in 7 second. Ini cara yang paling mudah untuk you nak describe lah. Bagi tahu dia punya speed dan masa sahaja. Ini kena tulis jugalah walaupun ada dalam soalan. Okey, settle soalan 2. Markah banyak ni. Biasanya setiap satu soalan ni 2 markah. So total 6 markah kat sini. Okay, question number 3. Encik Marisat visit his friend who live in the same housing estate by car. The speed time graph shows the journey of Encik Marisat to his friend's house. Calculate the rate of change. Rate of change of speed ni adalah acceleration. Kalau acceleration itu adalah gradient. Ingat macam tu. Of his car for the first 20 second. Okay, kalau tengok kat sini 40 second. 20 second sebelum kan kat sini. So macam mana nak kira? Tak tahu dia punya speed. Tak kisah. You boleh kira gradient keseluruhan ni. Sebab gradient untuk satu garisan ni semua sama. So kalau dia nak 10 minit pun, 10 second pun sama, 20 second pun sama, 30 second pun sama. Asalkan dia dari straight line yang sama. So jangan takut pula nak jawab soalan ni kan. 20 second tak ada pun. Sini 40 second. Mana-mana. Kalau dia tanya 10 pun jawapan sama, dia tanya 30 pun sama, 35 pun sama. Asalkan sebelum 40 ni, semua gradient dia sama ataupun acceleration dia sama. So kita guna yang 40 lah, senang nak kira kan. 15 minus 0 untuk y-axis, x-axis 40 minus 0. So dapat 3/8. Kalau nak bagi jawapan dalam decimal pun boleh. Okay, settle A. B. Calculate the distance in meter travel at uniform speed. Okay, uniform speed yang ni. So kita hanya nak cari area yang cikgu tanda A sahaja. Bentuk rectangle. Senang je soalan ni. Tulis macam ni dapat 1 markah. Jawapan dapat markah kedua. Dapat 2 markah kat sini. Okay, settle B. Question C. Describe Encik Marisat journey
journey for the period of 2.5 minute. Describe. So kena ada ayat. 2.5 minit ni kat mana? Sinilah. 150 second, bila you tukar kepada minit, dia akan dapat 2.5 minit. So bila nak describe mesti ada distance travel. So kenalah cari area under the graph. So masukkan nilai semua. Ini bentuk triangle. B rectangle, C triangle. So dapatlah jawapan 1725 meter or change to kilometer 1.725 kilometer. Lepas tu bolehlah describe. Encik Marisat drive for distance of 1.725 kilometer in 2.5 minute with an average speed. Okay, ni mana dapat ni average speed ni? Cikgu lupa nak tunjuk jalan kerja. Average speed adalah total distance over total time taken. Total time. So total distance inilah 1.725. Total time taken 2.5 minit ni tukar kepada jam. So 2.5 divided by 60. You will get 41.4 km per hour. Yang ni lah. Lupa cikgu nak tunjuk jalan kerja ni. Okey. Dah habis. Ada tak soalan? Nak tanya? Manalah tahu ada mana-mana soalan yang tak faham tu. Ada ke nak tanya? Tak ada. Tak ada. Okay, thank you for respond. So kita teruskanlah ya kepada last part. Last part for this chapter. Masih lagi speed time graph. Our objective for today's lesson, solve problem involving speed time graph. Bila perkataan solve problems ni maksudnya soalan dia agak kebatlah, agak susah sikit. Apa contoh dah ni? Okay. The speed time graph shows the motion of a car for a period of 14 second. So total dia 14 second kat sini. The average speed in meter per second for the first 6 second. For the first 6 second yang ni. Okay, so kita nak cari average speed. Nak cari average speed, formula dia adalah total distance over total time taken. So kenalah cari total distance dulu. Total distance adalah area under the graph. So AB, kiralah A tu bentuk trapezium, B bentuk rectangle. Masukkan nilai, akan dapat 50 meter. So ini distance. So nak cari average speed, distance over time. Time tu 6 lah sebab kita nak cari yang kawasan 6 second kan. So you will get 25/3. Settle soalan A. Soalan B. The value of T if the distance travel by the car for the first 4 seconds is half the distance travel at a uniform speed. Yang ni yang agak macam susah sikit nak faham. Kena betul-betul baca. Okay. The first 4 second maksudnya yang A. A ni adalah the first 4 second. Half the distance travel at uniform speed. Maksudnya separuh daripada yang ni.
Ataupun B lah, B. So boleh guna area trapezium equals to 1 over 2 area of rectangle. So area trapezium A yang macam ni tadi ni akan dapat 30. Area rectangle yang uniform speed ni 1 over 2 times T minus 4. T minus 4 kita nak dapatkan dia punya jarak ataupun dia punya lebar ni. Tinggi dia adalah 10. Lepas tu potong sini, potong sini. So 5 darab T dapat 5T, 5 darab 4 negatif 20. So selesaikan, last dapat T. T 10. So T ni sebenarnya adalah 10. 10 second. Okay, settle B. C, the value of V if the acceleration for the last 2 seconds is 3.5 meter per second square. The last 2 second, kalau you minus 14 minus 10, you akan dapat 4. So gradient ni adalah for the last 4 second. Tapi soalan nak 2 second. Macam cikgu cakap tadi lah, gradient dia sentiasa sama. So boleh guna gradient yang ni, yang cikgu bulat ni, untuk dapatkan V. So acceleration equals to 3.5 meter per second square. Ini diberi dalam soalan. Lepas tu cari acceleration V minus 10, 14 minus 10 yang masa ni. So selesaikan sampai dapat V. So V equals to 24. Dia sama je macam soalan 7.2C, tapi 7.2C tu dia simple sikit. Kalau problem solving ni dia kebat sikit soalan dia. Tapi basically cara nak buat tu sama sahaja, menggunakan semua yang you dah belajar. Okay, contoh kedua. The speed time graph shows the motion of two vehicles. Graph OAB, OAB yang warna pink tu, represent the motion of Encik Zabidi's car. And graph CD yang warna green tu represent the motion of a taxi driven by Mr. Low. The difference between the distance traveled by the car and the taxi in a period of 24 equals to 160 meter. Yang ni yang kadang-kadang pelajar dia tak faham soalan. Dia tahu semua, dia tahu distance adalah area under the graph. Gradient tu adalah acceleration, dia tahu macam mana nak kira apa semua. Tapi tak faham soalan. Itu kadang-kadang masalah yang pelajar hadapi. Dia tahu basic tapi tak faham soalan. So macam mana nak fahamkan soalan ni? Kena baca berkali-kali sampai you dapat tangkap apa soalan ni nak. Satu lagi, kena banyak buat latihan. Dengan banyak latihan tu baru kita akan nampak kadang-kadang soalan ni sama je pattern dia. Okay. So again, the difference between the distance travel by car and taxi equals to 160. Maksudnya distance car minus taxi equals to 160. Inilah dia. Car minus taxi equals to 160. Yang ni yang kena pelajar faham dulu. Kalau tak dapat tangkap soalan punya maksud tadi, tak boleh kira dah yang lain. Padahal yang lain tu senang sahaja. So distance travel by car yang warna pink tu, kita carilah area under the graph. Ini bentuk trapezium. So mesti ada 1 over 2 times V minus 10 minus 0 ataupun V minus 10 sahajalah. Minus 0 akan dapat benda yang sama kan. Lepas tu, mana je? Okay. Times
masa dia, bukan masa dia, jarak ni 24, jarak ni 24 tolak 8, 16. So 24 plus 16. So ni adalah area yang warna pink. Ini area warna hijau. Yang hijau ni bentuk dia bentuk triangle. Sekali ada yang tak nampak kan? Yang ni. Okay, so 1/2 untuk triangle times 24 minus 8 untuk dapatkan base dia atau tapak dia ni, darab dengan tinggi dia adalah V. Okey, lepas tu selesaikanlah. 24 plus 16 jadi 40. So kat sini boleh simplify. Ini akan dapat 20. So 20 times V is 20V. 20 times negative 100, negative 200. Then minus. Ini boleh simplify. 8 times V is 8V. Lepas tu selesaikanlah. 200 ni pindah sini. Sini tolak pindah jadi tambah. 220 minus 8 dapat 12. So V dapat 30. Lengkap penerangan dia. Boleh rujuk buku teks juga. Ini adalah contoh dalam buku teks. Biasa soalan ni markah dia 40 pula. 4 markah sahaja. 4 markah pun banyak. Tapi tu macam cikgu cakap, pelajar biasanya dia akan stuck kat sini lah, dia tak faham apa maksud soalan. So kena baca berkali-kali. Okay, contoh yang ketiga dan contoh yang terakhir. The speed time graph shows the motion of van for a period of t second. Okay, first A, calculate the rate of change of speed. Rate of change of speed, ini adalah acceleration. Acceleration sama dengan gradient. Banyak kali ulang dah ni. Harapnya masuklah dalam kepala tu. Rate of change of speed adalah acceleration. Acceleration tu adalah gradient for the first 3 second. So maksudnya nak cari gradient yang ini. First 3 second. So gunalah formula 30 minus 12 mesti start dengan y-axis ni. Ada pelajar dia buat terbalik. Bila terbalik tu rugilah. 30 minus 12 over 3 minus 0. So dapat 6. Dah dapat 2 markah. Biasanya dalam kerja ni akan dapat 1 markah. Dalam jawapan akan dapat markah kedua. Selesai soalan A. B. The distance in meter travel for the first 10 second. For the first 10 second inilah. Macam yang cikgu dah ulang banyak kali. Distance ni adalah area under the graph. So kita nak cari area semua ni. Yang sampai 10 ni. So boleh letak AB. So ini adalah A. Ini adalah B. So akan dapat 273 meter. Ni pun markah dia 2. Tulis macam ni dapat 1 markah. Jawapan 2 markah. Okay, soalan C. The value of T if the magnitude of the rate of change of speed after 10 seconds is the same as magnitude of the rate of change of speed for the first 3 seconds. Okay, kena fahamkan betul-betul ayat ni. The rate of change of speed after 10 seconds. After 10 second, yang ni lah. Kan selepas 10 saat. For the first 3 second, yang depan ni.
So dua-dua ni dia punya acceleration dia sama. Okay, acceleration dia sama. Cuma bezanya kalau yang ni dia negatif gradient. So kena letak negatif. 0 minus 30 untuk dia punya apa tu jarak tinggi dia. Tinggi dia 0 minus 30 ataupun 30. T minus 10 ni adalah dia punya y-axis dia. So ni yang pertama ni adalah acceleration after 10 second. Yang cikgu bulat ni. Yang ni pula adalah acceleration for the first 3 second. Yang ni lah. So macam mana nak cari gradient? 30 minus 12 over 3 minus 0. So kat sini akan dapat 18 over 3. Kat sini akan dapat negatif 30 T minus 10. So yang ni bila kita nak buka bracket, negatif, hilanglah negatif. So 30 over T minus 10 equals to 18 over 3, 6. Lepas tu selesailah macam biasa. Kalau macam soalan ni dia tukar tempat. Okey, so dapatlah T15. Itu sahaja. So homework self practice 7.2D. Homework untuk hari ni. Ada 3 soalan sahaja. Okey, latihan ni kita akan bincang next week, hari Selasa. Hari Isnin kita tak ada kelas, hari Selasa. Okey, boleh ada soalan sebelum kita stopkan kita punya GM ni, kita punya kelas? Ada soalan? Tak ada. Tak ada. Okey, kalau tak ada, bolehlah pergi buat homework.